Kehadiran anggota polis berjaya mengelakkan pertembungan antara kumpulan yang menyokong ahli Dewan Undangan Negeri Tronoh, Paul Yong Chu Kiong, dan kumpulan penyokong DAP yang mengadakan demonstrasi di hadapan Pusat Khidmat Tronoh di Perak. Kira-kira 100 orang ahli DAP berkumpul sejak 10 pagi dengan membawa sepanduk membantah tindakan Paul Yong keluar parti dan menjadi adun bebas baru-baru ini. Pada masa sama, kira-kira 50 penyokong berada di Pusat Khidmat untuk menyatakan sokongan mereka kepada Adun Tronoh. Kami Pusat Khidmat buka seperti biasa saja, tapi ramai ada pengundi, ada supporter datang nak beri sokongan kepada YB. Yang di sini punya sekarang kami berkumpul sini. Ada pengundi kawasan Tronoh, ada supporter. Bagi tahu kami, mereka datang pusat kami, khidmat kami, kata nak support YB, beri sokongan kepada YB. Seorang ahli seumur hidup DAP dari Manjung, Pang Heng Chun berkata, tindakan Paul Yong keluar parti adalah satu pengkhianatan kepada DAP. Kalau orang yang mengkhianati mandat rakyat, itu sewajarnya digelar pengkhianat. Kalau bukan pengkhianat, letak jawatan. Kalau ada maruah, letak jawatan. Bukan jadi bebas, kerajaan memang sudah jatuh. Tapi dia keluar dari parti. Itu pengkhianatan. Pasal dia dapat undi dari mandat dari rakyat yang menyokong DAP. Simple as that. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Batu Gajah, Asisten Komisioner Ahmad Adnan Basri berkata, perhimpunan selesai kira-kira jam 10.40 pagi tanpa sebarang insiden yang tidak diingini.